Okey, petang ni kita nak buat review sikit nak fly Piper Cub Mini ni. Memang cantik, memang lawa, memang padu. Okey, ni Mini Piper Cub Mini Piper Cub. So, sebelum kita fly, kita pastikan check . Contoh yang penting kita kena check dia punya ini aileron dia, pastikan dia function. Okey, ini pertama sekali check. Lepas tu kita check juga dia punya elevator. Elevator okey, function. Dan dia punya rudder lah. Okay, ni rudder dia function. Dan make sure kita dah check dia punya wiring apa semua. Tak ada tanggal, tak ada longgar, screw apa semua. Semua dah pastikan semua tune. Bateri pun dah charge. Kita dah ready. Boleh kita take off. Okay, Mini Piper Cub ready for take off. Runway 35. Clear.